Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Jawatan Kuasa Kira-kira Wang Negara PAC baru sahaja selesai menjalankan prosiding bersama Kementerian Belia dan Sukan bagi menjelaskan isu yang dibangkitkan dalam laporan Ketua Audit Negara 2012. Kita ikuti sidang media mengenai hasil prosiding bersama Datuk Seri Ahmad Sabri di Parlimen. Okay, Alhamdulillah, saya telah berkesempatan untuk bertemu dengan jawatan kuasa kira-kira awam negara di bawah parlimen, di bangunan parlimen ini. Saya dijemput masuk pada kira-kira jam 11 pagi tadi dan saya rasa habis sehingga jam 1:30, iaitu mengambil masa lebih kurang 2 jam setengah. Saya sempat menerangkan beberapa perkara, terutama sekali pada isu-isu yang berkaitan dengan sambutan Hari Belia Negara pada tahun 2012. Semasa tadi saya berpeluang untuk menerangkan beberapa perkara yang berkaitan dengan sejarah, bagaimana pendekatan baru yang kita gunakan dengan sambutan Hari Belia ini berbeza dengan kaedah lama. Kaedah lama ialah hanya mengumpulkan kira-kira 20,000 orang, beliau berada dalam dewan yang besar ataupun stadium dan sebagainya untuk mendengar pelbagai ucapan. Tetapi pendekatan yang kita gunakan ialah dengan bukan lagi beliau sebagai audience, sebagai orang untuk mendengar ucapan-ucapan yang disampaikan oleh pemimpin, oleh orang dewasa dan sebagainya. Tetapi pendekatan yang kita gunakan ialah di mana beliau diberikan kebebasan menggunakan Putrajaya untuk menunjukkan tenaga mereka, kreativiti mereka, kebolehan mereka dan sebagainya, di mana kami di peringkat apa yang disebutkan sebagai kaki tangan pentadbiran ataupun kepimpinan dan sebagainya untuk melihat kebolehan mereka tadi. Dalam soal ini kita beritahukan bahawa ianya dibuat dengan kebenaran kabinet dan perbelanjaan adalah perbelanjaan yang sama, tetapi perbelanjaan dibuat secara kreatif di mana kita telah meminta supaya aktiviti-aktiviti yang sepatutnya diadakan pada masa lain, di tempat lain, diadakan secara serentak dan menggunakan Putrajaya. Dan kita beritahu bahawa Putrajaya adalah merupakan suatu tempat yang begitu ideal kerana kita nak serahkan pada waktu yang tertentu, biarlah Putrajaya ini adalah milik beliau dan ianya menjadi kebanggaan beliau bahawa mereka boleh menunjukkan kebolehan mereka di Putrajaya. Dan kita juga menyebutkan bahawa ianya ada bertujuan untuk menjadikan sebuah event ataupun acara yang besar, bersifat ikonik. Kalau Brazil ada Carnival Rio-nya, kalau Jerman ada Oktoberfest dan sebagainya, kita ada pesta apa ni, kita ada festival Belia Negara yang sekarang ini telah pun apa ni dilaksanakan dengan begitu baik sekali. Dan saya beritahu pada mereka bahawa tolong jangan melihat tentang isu K-pop secara berasingan. Acara yang kita buat ialah acara Hari Belia secara besar. K-pop hanyalah satu daripada 500 program-program lain yang berlaku dalam tahun 2012. Dan apa ni, ianya begitu berjaya dan melibatkan pengunjung lebih daripada 2.4 juta orang yang telah dicatatkan dari segi rekodnya. Dan apa ni, isu-isu lain yang ditimbulkan tentang soal bayaran pada K-pop, saya jelaskan bahawa kita mesti melihat kejayaan Hari Belia ia telah melibatkan penyertaan pihak swasta, di mana pihak swasta misalnya Standard Chartered misalnya datang menganjurkan larian apa ni gembiranya fun run, seperti apa ni NASA datang, Telekom, syarikat lain menganjurkan pelbagai program lain yang memberi nilai kira-kira 26 juta ringgit pada waktu tersebut. Dan ada juga yang datang untuk memberikan tajaan secara in kind. Mereka bagi apa ni air, mereka bagi SIM card, mereka bagi t-shirt dan sebagainya yang bernilai 1.9 juta ringgit. Dan ada juga yang datang memberi cash
dan jumlah cash yang kita terima pada waktu tersebut ialah kira 2.3 juta ringgit. Ianya cash datang secara beransur-ansur. Sebab itulah apabila kita menganggap bahawa K-pop pada waktu itu adalah satu acara yang boleh menarik kehadiran pelbagai kaum. Ya, kalau kita ambil satu penyanyi yang tertentu, mungkin orang Melayu saja suka. Kalau penyanyi yang tertentu, mungkin orang Cina suka. Tapi pada waktu tersebut, pandangan bahawa yang boleh menarik pelbagai kaum ialah K-pop. Itu pandangan daripada golongan belia. Untuk mendapatkan kesanggupan mereka hadir pada waktu tersebut ialah sebanyak 3 kumpulan yang datang, dan ketiga kumpulan ini saya difahamkan merupakan kumpulan yang 10 terpopular, top 10 di Korea pada waktu itu, dengan memberikan meminta bayaran sebanyak 100,000 US satu kumpulan, maknanya lebih kurang 900,000 kita. Itu adalah bayaran, bukan adalah jauh lebih murah daripada harga pasaran yang biasa diperolehi, kerana mereka menganggap ini program datang ke Malaysia, tidak ada tiket dikenakan dan sebagainya. Jadi pada waktu tersebut kita katakan ianya perlu untuk membuat bukan saja tempahan, untuk buat pengesahan. Mereka ini perlu diselesaikan bayaran awal. Kerajaan hanya mendahulukan bayaran. Ini hanya dari segi accounting. Sedangkan kita mendapat tajaan dari segi cash pada waktu tersebut, akhirnya sebanyak 2.3 juta bayaran awal yang kita buat, sebanyak 900,000, sebenarnya sudah cukup untuk ditampung oleh cash tersebut. Jadi tentang isu mereka tidak ditaja tidak timbul. Disebutkan 1.6 juta yang lain-lain itu ialah termasuk cukai, bayar hotel, itu semua adalah wang yang dibayar yang dibayar kepada syarikat, ataupun wang itu masih lagi dalam negara kita. Bukan kita kata 1.6 juta itu bayar pada semua. Hanya 900,000 saja kepada K-pop, yang lain tu dari segi pengangkutan, dari segi security, dari segi hotel, dari segi makanan dan sebagainya. Itu semuanya adalah bayaran yang kita bayar pada pembekal tempatan. Jadi itu yang perkara yang saya terang pada mereka. Lain-lainnya kita katakan bahawa program ini memberi impak yang besar, di mana di dalam perkiraan yang telah dibuat oleh badan yang diberikan tanggungjawab untuk membuat perkiraannya. Program ini selain pada kehadiran 2.4 juta, ia melibatkan bidang perniagaan beratus yang meniaga makanan, meniaga cenderamata, meniaga pelbagai lagi yang ada di sana, di mana dikatakan bahawa sejumlah lebih kurang purata perbelanjaan sebanyak RM130 orang belanja seorang, dan hanya diambil separuh daripada 2.4 juta, ia telah memberikan impak ekonomi kepada program tersebut lebih daripada RM140 juta, kalau tak silap saya sebanyak RM140 juta. Jadinya perbelanjaan K-pop, perbelanjaan Hari Belia itu adalah sedikit daripada kesan impak ekonomi keseluruhan kepada Hari Belia tersebut. Jadi sebab itu dalam perbincangan tadi, saya kira kita telah bersetuju bahawa untuk membuat audit ataupun untuk menilai satu-satu program yang seperti ini, bukan sahaja dilihat dari segi output perbelanjaan. Dahulunya kerajaan dikatakan bahawa satu jabatan itu baik kalau dia dapat belanja penuh. Kalau belanja tak belanja, dianggap tak baik. Tapi sekarang ni kita pergi sistem perbelanjaan kerajaan ni, kita pergi pada satu tahap baru di mana perbelanjaan bukan sahaja dilihat dari segi output, dilihat apa yang dikeluarkan, tetapi mesti dilihat dari segi outcome, apakah kesannya. Jadi dalam konteks Hari Belia, apa yang dibelanjakan kerajaan, kesannya besar, kehadiran ramai dari segi kesan ekonominya besar, kesan dari segi volunteers yang datang, dari segi semangat kerjasama, semangat sukarelawan, semangat patriotism dan sebagainya, mestilah dilihat secara menyeluruh, bukan lagi dilihat secara satu persatu.
Jadi sebab itu pada perjumpaan tadi saya terangkan, tolong jangan lihat bahawa program ini program K-pop, tetapi ia mesti lihat program Hari Belia. K-pop hanyalah satu daripada 500 acara yang lain. Jadi inilah antara perkara yang telah saya terangkan, dan alhamdulillah saya rasa pihak PAC semua bersetuju. Ya, mungkin ada beberapa perkara yang perlu diperbaiki di masa yang akan datang, tetapi keseluruhannya pihak PAC telah berpuas hati dengan penjelasan yang diberikan. Dan saya ucap terima kasih pada rakan-rakan saya daripada Kementerian Belia dan Sukan, pegawai-pegawai yang selama ini bertelungkur selumus, yang rasa hati mereka hilang semangat kerana ianya diserang, dituduh pelbagai dan sebagainya. Tetapi pada hari ini kita dapat menjelaskan sendiri pada satu badan yang penting dalam sistem keuangan negara kita. Dan itu tadi penjelasan Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Ahmad Sabri Cik mengenai isu berbangkit dalam laporan Ketua Audit Negara 2012 kepada PAC. Semalam, Kementerian Pengangkutan merupakan kementerian pertama dipanggil memberi penjelasan kepada jawatankuasa kira-kira wang negara. Dan jadi itu diteruskan bersama TV1 untuk laporan selanjutnya. Dengan itu, Assalamualaikum dan Salam Satu Malaysia.